Sementara itu, 270 individu ingkar arahan kuarantin di rumah telah dikenakan tindakan. Kerajaan memandang serius insiden ketidakpatuhan arahan kuarantin di rumah kerana ia berisiko tinggi mengakibatkan penularan COVID-19. Pegawai Kementerian Kesihatan Malaysia ataupun KKM bersama dengan Polis Diraja Malaysia, PDRM, telah membuat 1,367 pemeriksaan mengejut semalam untuk memastikan semua yang terlibat mematuhi SOP yang ditetapkan. Di dalam pemeriksaan tersebut, dua individu telah dikenakan tindakan. Dalam pada itu, 184 individu ingkar arahan PKPP ditahan semalam. 49 daripada mereka direman, manakala 135 lagi dikenakan kompaun. 14 warga asing turut ditahan atas kesalahan imigresen dalam op benteng.